Dalam kehidupan yang sentiasa sibuk, kita mempunyai masa yang singkat untuk menyediakan hidangan yang pantas, sihat, seimbang serta berkhasiat. Eat Clean with Anis. Rancangan masakan sihat pertama di Malaysia. Pelajari 39 resepi baru bersama Anis dan rakan-rakan selebritinya dalam mengamalkan gaya hidup lebih sihat. Setiap Ahad jam 7 malam hanya di Astro Bella 133 dan Mustika HD 134.